Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbana shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu aqwalana fanufawwidu umurana ila Allah innallaha basirun bil ibad. Allahumma innaka 'afuwwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Rabbana zidna 'ilma. اللهم وفقنا في تحصيل العلم واجعل نيتنا خالصة لوجهك ورضاك يا رب العالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين آمين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم أيها الجماعة؟ الحمد لله ما شاء الله. اليوم نحن في سورة آل عمران. آل عمران. آل عمران أو آل عمران؟ آل عمران أو آل عمران؟ آل آل berarti keluarga. نعم. Dengan kita keluarga itu. يلا نبدأ بتلاوة القرآن أولا. التلاوة تلاوة الآية. الآية 81. نعم. نعم جميل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري. قالوا أقررنا. قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. Jamil, Masya Allah. Hari ini kita akan sambung. Sebenarnya kita akan buka satu perkara sub topik akan buka di sini insya-Allah. Jom kita ingat semula secara kesimpulan apa kita panggil padat dan ringkas minggu lepas ayat itu. Wala ya'murakum an tattakhidhul malaikata wan nabiyyina arbaba. Yani seorang nabi atau Allah Subhanahu wa taala, seorang nabi dia tidak akan menyuruh kamu sekali-kali dia tidak akan menyuruh kamu untuk mengambil atau untuk menyembah al-malaikat, para malaikat dan para anbiya arbaba sebagai Tuhan. Jadi ini tidak boleh, jangan sekali-kali. Aya'murukum bil kufri ba'da id antum muslimun. Kamu sudah menjadi orang-orang muslim, bagaimanakah ini? Ini bolehkah seorang nabi akan menyuruh kamu, akan bagi amaran kepada kamu
kamu akan menjadi orang-orang kafir. Ini patutkah? Ini boleh berakal? Macam soalannya di sini takjub ya. Ini mana boleh? Seorang nabi yang menjemput kamu untuk tauhid, katanya Allah yang Maha Esa, tetapi dia akan menjemput kamu untuk menyembah kepada para malaikat atau anbiya. Ini tidak boleh masuk akal juga ya. Hari ini 81 ini wa id akhadallahu mitsaqan nabi wa id akhadallahu wa id akhadallahu mitsaqan nabi. Kita tak ada ini. Mitsaqan nabi. ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة. كتاب وحكمة. جميل. Jom kita ingat semula di dalam Al-Quran ini, dalam ilmu balaghah kan, kita kata apa? Ilmu balaghah. Apa maksudnya balaghah? Menyampaikan Atau fasahah, itu dipanggil kadang-kadang fasahah, kefasihan kan. Balaghah apa maksudnya? The eloquence yani. Inilah manusia tidak boleh mencapai derajat bahasa Al-Quran. Memang bahasa Arab, tetapi dia tidak boleh mencapai. Jadi dalam balaghah ini, balaghah okay. Dalam balaghah ini kan kita belajar apa? Ada satu perkara dipanggil hazfun atau mahzuf. hapuskan, hilangkan. Hazf atau mahzuf. Okey, dua-dua lebih kurang bagus. Hazfun atau mahzufun. Hadafa apa maksudnya? Hadafa padam. Kalau itu hadfa, padam. Okey. Atau hilangkan sesuatu. Jadi hazfun maksudnya ada sesuatu di situ tapi kita akan padamkan. Jadi maksudnya apa? Dia tidak ada lagi ada di sana. Memang ada di situ tapi tak boleh muncul, tak boleh nampak. Jadi ilmu balaghah ini hazf atau mahzuf dalam bahasa Melayu ini atau dalam kelas ini kita kata apa? Seperti tersembunyi. Okey, dalam kelas ini kita bagi nama ini tersembunyi. Yani ada sesuatu di sini dalamnya. Contohnya basmalah. Basmalah apa itu? Kita bermula dengan bismillah kan. Jadi bismillah ada di sana muqaddar, ada sesuatu ada di qul bismillah. Ibda, katakanlah bismillah. Mulakanlah dengan bismillah. Bacalah bismillah. Yang semua amaran itu, arahan itu ada di sana. Jadi katakanlah, atau bacalah, mulalah, yang semua ada di situ. Tapi tidak tertulis, tidak ditulis. Jadi di sini di dalam Al-Quran ini kita ada banyak wa'iz kan dalam Quran ini. Wa'iz ada banyak. Jadi kalau wa'iz ini salah satunya mahzuf. Okey. Jom kalau kita tengok terjemahannya ini, mereka mulakan macam mana? Contohnya 81 dan apabila ada dan ketika ingatlah, apabila kan semua ini ada, tapi sebenarnya tak ada.
Ketika di mana itu? Tak ada. Atau ingatlah. Ingatlah maksudnya uzkur. Ya, nak. Kan? Uzkur. Zikr mana? Berzikir yani. Uzkur. Atau ketika. Semua tak ada. Tapi dalam terjemahannya kadang-kadang mereka terus tulis atau mereka buat dalam kurungan. Ingatlah itu. Jadi yang ingatlah ini, yang kalimah itu tersembunyi dengan wa'id ini. Yani seperti wazkur ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingatlah ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau ingatlah apa pembaca Al-Quran ini. Wazkur. Okey, di sini ya, jangan lupa. Wazkur, ingatlah. Lebih kurang semua ayat yang bermula dengan wa'id ini, contohnya dalam surah Al-Baqarah ada banyak. Dalam kisah Al-Baqarah itu kan wa'id qala Musa, wa'id qala Musa, wa'id qala Musa, semua itu ada ingatlah. Ini. Jadi waw ini, okay, ya. Waw ini kita kan tadi saya kata ini subtopik. Kalau subtopik ini ingat, waw ini akan menjadi apa? Istinaf. Istinaf. Jadi waw ini jenisnya istinaf. Okay? Topik masih ada di sana, main topik. Tapi di sini kita ada subtopik. Istinaf. Waw ini ya. Wa id akhadallahu Allah subhanahu wa ta'ala mengambil apa? Misak. Misak apa maksudnya? Ini. Perjanjian kan, perjanjian ini wasaqah itu dipanggil wasaqah. Perjanjian, macam mana boleh berlaku perjanjian? Bagaimanakah? Kan mesti ada dua, macam agreement kan, ada muafaqah kan. So, there is one party here, one party here. So, dua-dua ini mereka bermuafaqah. Kalau ada kata, okey, janji ini sudah ada. Lebih lagi kalau perkara ini berkenaan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala dengan para anbiya di sini. Allah Akbar. Jadi dalam perjanjian Allah Subhanahu wa ta'ala dengan para anbiya ini wan nabiyyin ini ada lam di sini. Lam. Kan la ni. La ini juga jom kita rujuk kepada ilmu balaghah ini. La asalnya apa maksudnya? La. La bukan la ini. La. Huruf la sahaja. La. Sesungguhnya ditaukid. Kadang-kadang sesungguhnya, kadang-kadang bagi, kadang-kadang untuk, supaya, agar, macam banyak. Kenapa ini berlaku? Huruf-huruf seperti ini, okey, huruf-huruf seperti ini, walaupun ada satu sahaja, tapi banyak. Contohnya dalam bahasa Melayu juga, bagi. Bagi apa maksudnya? Beri kan, macam giving something kan? Bagi. Tapi penggunaan perkataan ini dalam ayat itu kadang-kadang maksudnya lain. Ya? Contoh, saya berbagi, contohnya berbagi. Apa maksudnya? Sharing. Nah, sekarang sharing. Yang maksudnya macam translation itu lain sekarang. Kalau saya akan kata bagi saya, contoh saya mulakan satu ayat, satu topik baru. Apa maksudnya? Opini for kita. me. Macam based on my opinion, contohnya. Tapi ini bukan maksudnya yang tadi I give you something. Kan bagi itu. Bagi saya ini sangat cantik, contohnya. Yang bagi saya ini bagi bukan maksudnya yang tadi di sini. Jadi contoh lagi, hadiah ini bagi untukmu, contohnya. Di sini juga dalam bahasa Arab kan kita ada banyak macam seperti la, ba, ma dan banyak lagi. Jadi la ini, ya, ini sebab hari ini kita akan belajar satu la baru ini, yang harful lam yang baru. Harful lam ini memang dipanggil apa? Taukid. Okey. Taukid apa itu? Penegasan ini kan macam nak kita nak apa? Nak confirm
banyak lagi. Tengok, penegasan di sini. Tapi ini ada di sini tetapi jenis penegasan huruf lam ini dalam ayat di sini itu kasam. Kasam apa maksudnya? Ingat kasam. La Sumpah, uqsimu bi ya, la uqsimu bi yaumil qiyamah. Ingat. Sumpah. Atau kadang-kadang kita guna macam demi itu, kan? Demi. Wadduha contohnya. Demi waktu duha itu. Jadi dalam ayat ini walaupun jenis huruf lam taukid, tapi taukid ini ada satu jenis lagi itu qasam. Kenapa kita belajar ini? Ini sangat penting. Sebab ini sangat sedikit berat. Okey. Kalau lam taukid qasam, okey. Kalau lam taukid qasam ada dalam satu ayat, okey, kita akan menggunakan lam yang kedua, huruf lam yang kedua, okey. Jadi lam yang kedua itu akan jadi jawapan kepada lam ini. Contohnya dalam ayat ini kan, sekejap lagi kita akan baca atau minggu depan, ja'akum musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna wa la tansurunna. Kan ada lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Kita jumpa. ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن لا di sana لتؤمنن به ولا تنصرن. Okey. Jadi latu'minunna la itu dengan wala tansurunna la itu dua-dua lam di sana jawapan kepada qasam ini. Okey. Kalau dapat idea cukup alhamdulillah. Nanti jangan mendalam ini. Memang susah ini. Okey, ini memang ilmu nahwu atau sarf yang sangat tinggi dalam ilmu balaghah. Okey. Orang-orang pakar yang memang belajar ini. Jadi bagi kita untuk yang kelas ini belajar kita akan belajar apa? Lam taukid. Jadi kita akan tambahkan dalam terjemahan contohnya sesungguhnya. Boleh itu. Atau qasam contohnya demi. Aku bersumpah kan di sini sumpah di sini. Lama ataitukum ita kan ita bagi. آتيتكم من كتاب وحكمة. من حرف جر كتاب وحكمة. واو ini biasa kan? Waw ataf yang biasa. Min kitabin wa hikmah. Jangan lupa kalau waw biasa, okay, waw biasa dia akan ikut yang harfu jar ini. Kan min ini kitabin wa hikmatin. Kalau waw ini contohnya, okey, waw ini yang hikmah ini tidak akan menjadi hikmatin sebenarnya sebab jenis waw itu lain. Okey. Wa id akhadha Allah, dan ingatlah ketika Allah Subhanahu wa taala mengambil atau membuat apa? Mitsaq, perjanjian dengan para anbiya itu, nabiyin. Kita sudah belajar ini kan, jamak anbiya ini kan ada sebenarnya anbiya tapi ada satu lagi nabiyun. Nabiyani mungkin hari ini jom kita belajar itu jamak mufrad jamak apa mufrad musanna jamak. Wa apa mitsaqan nabiyyin lama ataitukum. Apabila ma ini ismul mausul. Apabila atau apa yang aku Allah Subhanahu wa taala bagi kepadamu apa itu daripada kitab dan hikmah. Jadi berdasarkan ayat ini wallahu a'lam, salah satu maksudnya semua anbiya itu mereka dapat kitab. Jadi bukan maksudnya kitab yang Al-Quran atau Injil Taurat, tapi kitab kadang-kadang maksudnya suhuf. Kan? Yang ada beberapa riwayat, contohnya ada Ibrahim AS yang 10, Nabi Adam AS kan 50 dan sebagainya.
Tapi suhuf itu pun kita tidak tahu yang lembaran-lembaran itu. Jadi jenisnya macam mana? Adakah kertas ke? Wallahu a'lam. Kami tidak tahu. Jadi wallahu a'lam, yani kemungkinan ini min kitabin ini ada sesuatu yang tertulis di sana. Jadi ini maksudnya apa? Allahu akbar. Ini sangat penting. Dalam ilmu sejarah kita contohnya, kita selalu baca apa? Yang manusia mula-mulanya itu mereka tidak tahu bacaan, tulisan dan sebagainya. Jadi kalau Nabi Adam AS yang diberi suhuf, ini maksudnya apa? Dia boleh baca, dia boleh tulis sebenarnya. Kalau ada suhuf, lembaran, contohnya buku, dan ini saya akan bagi kepada seorang contohnya. Kalau dia tak boleh baca, tak boleh tulis, kenapa saya akan bagi dia? Walillahil mathalul a'la, yani Allah Subhanahu wa taala. Jadi jika Allah Subhanahu wa taala telah memberi bagi kepada Nabi Adam AS kitab suhuf itu, maksudnya Nabi Adam AS memanglah. Sebab kita boleh ingat ayat yang wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah, kan? Wa 'allama Adam al asma'a kullaha. Allah telah mengajarkan Adam semua nama. Jadi ini maksudnya apa? Nabi Adam AS sudah tahu, sudah tahu bagaimanakah tulis, bagaimanakah baca. Jadi kalau dia tahu, mestilah wajiblah dia akan mengajar kepada Hawa contohnya, ibu kita, kepada Syith AS, anak dia, kan, dan sebagainya. Jadi jangan kita keliru dengan yang kita baca katakan manusia ini tak boleh, sebenarnya tak boleh. Mereka dengar sahaja, lepas tu bahasa-bahasa itu dulu. Memang mungkin mula-mulanya manusia ini dia tidak berbicara banyak, yang mungkin tak ada apa, tidak keluarkan banyak perkataan. Wallahu a'lam yani. Tetapi manusia ini daripada sejak Nabi Adam AS, manusia pertama ini memang dia tahu semua ini. Jadi min kitabi wa hikmah. Jadi jangan lupa, semua para anbiya juga mereka mempunyai sifat hikmah ini. Jadi mereka orang-orang yang memang bijaksana. Mereka tahu bagaimanakah akan berlaku, apa yang mereka akan berlaku. Kenapa? Sebab hikmah maksudnya apa? Hikmah ada beberapa. Satu maksudnya memang bijaksana. Satu maksud lagi hikmah, orang yang ada hikmah dia boleh bagi hukuman juga. Dia boleh nak tetapkan jadi itu yani. Oh, kalau saya akan buat ini, this is good, this is bad. Okay. Kalau saya buat ini, jadi akhirnya dia akan decision itu. This is mine, I decided. Jadi orang yang bijaksana, dia ada hukuman, dia boleh tahu nak tetapkan macam mana. Yang satu lagi, hikmah ini ada kaitan dengan hakam ini. Hakam maksudnya adil. Jadi dia boleh jadi orang yang beradil. Dia sebab dia bijaksana. Jangan saya akan ambil hak orang ini. Ini juga. Jadi saya macam mana saya bagi dakwah kepada kaum ini? Dengan cara ini. Tengok contohnya, kalau kita akan baca semua kisah-kisah para anbiya, yang bahasa mereka, maksud saya budi bahasa mereka, yani para anbiya itu berbeza. Kalau Ibrahim AS kan dengan ayah dia, ya abati, ayahku. Ya abati sebenarnya lebih bukan yang ayahku sahaja. Contohnya dalam bahasa Inggeris kan, my father, my daddy, yang daddy itu. Yani abad itu lebih lebih karib, lagi dekat ya, closer ya. Jadi seperti Yaqub alaihissalam, dia apabila dia sembang dengan Yusuf alaihissalam, dia kata ya bunayya. Dia tak kata ya ibni, contoh. Ibni maksudnya anakku. Tapi ya bunayya maksudnya anakku yang apa kita kata? My sayang macam itu. Ya, my dear yang contohnya itu. Jadi tengok kita macam
Macam mana mereka? Yaqub alaihissalam sebab ada dia punya sifat rahmah, kasih sayang yang banyak. Jadi selalunya dia kata apa? Ini akhafu, saya takut kalau kamu akan menemani Yusuf alaihissalam nanti Zib ada makan dia aja. Tengok Yaqub alaihissalam dia lain sikit. Tapi Ibrahim alaihissalam apabila dia bincang atau hujah dengan Namrud itu bahasa lain. Jika kamu buat ini, okeylah, bawalah matahari dari barat itu, contohnya. Kalau Musa alaihissalam dengan Firaun lebih. Jadi para anbiya, kenapa ini berlaku? Sebab mereka ada sifat hikmah ini. Lama ataitukum min, yani Allah Subhanahu wa taala apa kita panggil, membuatkan mereka dengan kelebihan ini. Bukan kitab sahaja, hikmah juga. Lima ataitukum. Jadi dari segi i'rab di sini akhadha ini fi'il madhi. Jadi Allah telah sudah. Sudah. Ini maksudnya apa? If we say something telah sudah, apa maksudnya? Something is already done. No more discussion sebenarnya. Already done. Sudah. Telah. Wa idza akhadha Allah mitsaqan nabiyyin. Lagi satu, jom kita buat satu yang tersebut. Yang kitab ini kan tadi ada satu lagi, kadang-kadang ada seorang nabi dia mengikut kitab yang sebelumnya. Contohnya Musa alaihissalam dia ada Taurat, Harun alaihissalam mengikut abang dia, Harun alaihissalam mengikut dia. Contohnya Uzair alaihissalam dia mengikut Taurat. Kan? Ini semua para anbiya yang dari Bani Israel, mereka ikut Taurat itu sebenarnya. Zakaria alaihissalam, Yahya alaihissalam, mereka semua ini mereka mengikut Taurat itu. Jadi kitab ini salah satu maksudnya. Yang ketiga itu maksudnya Nabi ini dia contoh Ismail alaihissalam dia mengikut suhuf Ibrahim alaihissalam, ayat dia. Kan sebab Ibrahim alaihissalam ada suhuf. Jadi Ismail alaihissalam anak dia akan mengikut yang suhuf. Jadi kitab Ismail alaihissalam, suhuf Ibrahim alaihissalam itu ya. Min kitab ini. Jom, jalan. Saya nak. Boleh ha? Okay. Kemudian ja'akum thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima. Di sini lima ma'akum. Lima ma'akum. ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم. Kemudian seorang rasul ini kan ini. Jadi rasul di sini memang kalau kita terjemahkan ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi rasul kita ada kan, kita sudah sebut apa perbezaan di antara rasul dan nabi kan. Jadi rasul
kadang-kadang dia bawa syariah baru dengan kitab baru. Dan juga kita ada ulul azm, kan? Ulul azm, beberapa rasul atau nabi yang mereka dipanggil ulul azm. Berapa? 5. Ingat siapa mereka? Ibrahim, Musa. Ibrahim, Musa. Isa. Musa, Isa. Isa. Yalla, ayo, jom. 5 ulul azm. Ibrahim, Musa. Musa, Isa. Isa, Muhammad satu. Nuh. Boleh ke Nuh? No. Dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ulul azm ini mereka dipanggil 5 rasul atau nabi yang mereka. Jadi rasul di sini satu maksudnya, jom kita ingat ayat Allahumma salli ala kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la ta'lamun. Surah As-Saff saya baru ingat وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل. نعم itu yang surah As-Saff safha yang kedua yang seterusnya. Jom kita bagi surah As-Saff. Dekat surah Al-Jumu'ah. Okey, surah As-Saff. Okey, ayat 6. Surah As-Saff. Muka surat 552. Ataupun 5. Jom kita mulakan dengan surah ayat 5 yang surah As-Saff. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'zunani wa qad ta'lamuna dengan da tak ada lagi wa qad ta'lamuna kan ta wa qad ta'lamuna anni rasulullah ilaikum. Contohnya Musa AS kata Rasulullah ilaikum. Jadi Musa AS seorang rasul di sini, nabi dan rasul juga. Ayat seterusnya surah ayat 6. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israel inni rasulullah ilaikum. Di sini juga dia sebut apa? Rasul. Tapi untuk kelas hari ini kita akan bagi contoh dengan ayat 6 ini. Kenapa? Sebab Isa AS kata apa? Sifat Isa AS dia inni rasulullah, yang pertamanya saya Rasulullah ilaikum, kepada kamu kaum Bani Israel ini. Ya. Yang kedua musaddiq. Yang membenarkan. Ini musaddiq apa maksudnya? Yang membenarkan. Yang membenarkan. Mengesahkan kebenaran. Jadi yang aku Isa AS, aku Rasulullah ilaikum, kepada kamu kaum Bani Israel ini. Musaddiq untuk apa? Membenarkan. Musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurah. Yani daripada Taurat ini, apa yang diwahyukan di dalam Taurat ini, aku membenarkan itu. Jadi ini boleh menjadi salah satu contoh untuk ayat ini. Ataitukum min kitab wahidin thumma ja'akum, dan kemudian ada seorang nabi akan datang kepadamu, dia akan membenarkan lima ma'akum, apa yang Bersama kamu. Dan juga menariknya dalam Injil nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa?
Ahmad kan Ahmad seperti dalam ayat ini. Wa mubasysyiran, dan juga aku berita gembira, berita kabar tentang Rasul ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasul yang akan datang selepas saya, dan nama dia Ahmad. Ismuhu Ahmad. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boleh ya? Boleh, boleh. Oh, mereka terjemahkan ini mengesahkan. Oh, ini pun cantik. Rasul yang mengesahkan apa yang ada pada kamu. Oh, boleh, boleh. Ini juga. Ini. Ini sebenarnya, jom kita buat semua dalam, bukan kurungan, tapi jom kita buka satu perkara. Kenapa ini musaddiq? Apa maksudnya yang membenarkan atau mengesahkan? Apa yang kita boleh tadabbur Al-Quran di sini? Ini musaddiq. Kan dia kenapa macam, atau kenapa dia membenarkan, mengesahkan? Memang dia seorang nabi. Dia Kan? layak. Dia yang memang seorang nabi, dia akan membenarkan. Jangan lupa, ini adalah salah satu maksudnya apa itu? Semua para anbiya, misi, visi, their mission and vision, they are same. This is the, apa ini dipanggil the unity. Ini musaddiq. Jadi seorang Nabi Adam AS, apa yang dia sebut dalam sur dia atau apa yang dia telah cakap, Syed AS juga, Uzair AS juga, Zakaria AS juga, Isa AS, Rasulullah SAW, semuanya unity. Jadi kalau ada unity dalam ada persepakatannya dalam satu apa kita panggil salasilah ini sangat sebenarnya tegas di sini, sangat kukuh di sini, musaddiq. Itu pertama. Yang kedua, ini juga salah satu sifat para anbiya dan rasul ini, sifat mereka as-sidq. Sidq apa maksudnya? Benar. Dia mereka dalam bicara mereka, perbualan mereka tidak sekali-kali yang berlaku dusta. Apa kita panggil? Dusta itu no lie. Never ever. Tidak ada. Saya rasa untuk hari ini cukup, insyaAllah. Sama aku. Jom, boleh kita pada minit? Sekejap. Okey. Jom, hari ini minggu lepas kita belajar masalah muqtazah khabar kan? Kita sedikit saja. Very briefly, concise. Hari ini mungkin kita buka satu perkara baru. Nanti insyaAllah kalau ada masa lagi dan kelas-kelas lagi biiznillah ta'ala, kita boleh more details ya. Cuma macam introduction ya. Dalam setiap minggu kita buat introduction. Nanti insyaAllah kita akan buat lebih lagi. Oh, masya-Allah. Terima kasih. Jom. Bahasa Arab ini, Arabic language ini, linguistically kan kita kata apa? Semitic language. Jadi Semitic language, Sami, al-lugha Sami. Semitic languages ini mereka dalam
itu dipanggil aqsamul isim. Aqsam atau qism. Qismun. Sumpah. Qismun. Qism. Atau aqsam. Aqsam apa maksudnya? Qismun, bahagian. Oh, bahagian. Okay. The type. Type, jenis, contoh jenis pokoknya. Atau bentuk, rupa, semua boleh. Kan? Boleh. Jadi kita dalam bahasa Arab ini kita ada mufrad, musanna, lepas tu jama'. Mufrad, musanna, jama'. Apa maksudnya mufrad? Mufrad ini asalnya daripada apa? Tunggal. Ya. Mufrad asalnya ini daripada farada. Farada. Kan ada nama Allah Subhanahu Wa Taala fardun. Fard, ingat. Kan? Apa maksudnya fard? Fardu wajib. Fada itu fardu, ini dah. Fardun, Satu. fardun, hayyun, qayyum, itu fard ini. Tunggal. Fard ini maksudnya satu, farid. Kan ada nama contohnya Farida. Satu. Jadi atau Farid. Farid. Kalau lelaki dia akan jadi Farid. Kalau perempuan akan jadi Farida. Maksudnya dia macam unik, yani dia sahaja. Jadi fard. Contohnya kalau kita dalam bahasa Arab kita boleh kata fard, saya sendiri. Jadi mufrad maksudnya satu, maksudnya tunggal, satu, atau seorang, tunggal, atau sendiri. Semua boleh. Okay, seorang, satu atau seorang. Satu di sini maksudnya satu, sebuah, sebiji yang itu. Okay, ya. Satu ini maksudnya sebuah, sebiji, seorang, seperti itu. Sebutir. Musanna. Musanna ini daripada wahid isnain, kan? Isnain ini, isnain, musanna. Jadi dua. Jama' apa maksudnya? Plural. Kita tahu ini, plural ini, yani ramai, banyak, atau jama'. Iftar jama'i, kan? Itu tadi saya ada nampak. Jadi iftar jama'i ini, apa maksudnya? Ramai. Ramai. Masjid, apa maksudnya masjid? Sebenarnya masjid maksudnya jami'. Tempat sujud. Ya. Masjid jami' itu, jami'. Ini sebenarnya jami'. Kan minggu lepas kita kata apa? Kebanyakan dalam bahasa Melayu kalau ada kaf itu ain. Ya. Kan ada salah satunya seperti rakyat. Rakyat sebenarnya, Rakyat. tapi rakyat itu yang ain. Seperti jami'. Jadi jami' apa maksudnya sebenarnya? Sebab jami' yang mengumpulkan orang. Al-jami'ah. Al-jami'ah mengumpulkan para orang-orang berilmu dan juga ilmu sains di sana. Al-jami'ah, kan universiti. Jadi, jom, mufrad ini kita selalunya sebut muzakkar, muannas, ada perempuan lagi. Mufrad ini apa ini? Ini sangat mufrad ini seperti yang tadi min kitabin wa hikmatin. Mufrad ini akan menjadi an input. Okay, salah satu sifatnya, ciri-ciri di sini an input, kitabun,
sebuah kitab, satu kitab sahaja. Kadang-kadang itu menjadi boleh ud atau iu pun boleh, iu juga. Kan seperti Allahu, Allah sahaja. Ja'a Ahmad, jadi Ahmad yang sahaja datang. Kalau ada dua orang nama mereka Ahmad, Ja'a Ahmadani. Okey, ada dua Telah Ahmadani. datang dua orang. Jadi, ini mufrad ini jenisnya okey. Kalau musanna ini kita ada alif nun. Alif nun. Apa yang kita ada di yang kalimah atau kata nama di sini, kita akan tambahkan dengan alif nun ini. Jangan lupa alif nun ini mestilah akan menjadi i. Okey, yang nun ini akan menjadi i. Alif ini kan sebelum ini akan jadi a. Dan huruf itu, huruf terakhir kata nama itu, isim itu akan menjadi fathah. Okey, kalau yang musanna ini contohnya maf'ul bihi ataupun harfu jar yang min, ba, ila, fauqa, tahta, kan semua ini kata sendi itu. Kalau yang ini berlaku, kita akan tambah apa? Ya, kita akan ubahkan ini, tukar kepada ya nun ini. Ya nun ini menjadi yang ini. Mestilah ya nun, tapi ya akan menjadi baris mati. Okey. Kita akan bagi contoh sekejap lagi. Cuma nak tengok. Jamil. Jama' ini, jama'. Ada dua jenis jama'. Dua jenis. Yang pertamanya itu dipanggil jam'u mudzakkar salim, jam'u muannas salim. Yani jam'u salim. Okey, salim. Salim apa maksud? Selamat. Selamat apa maksudnya? Oh, macam kita alhamdulillah selamat hari ini. Apa maksudnya? Ya, tadi dia nampak ada macam orang accident, astagfirullah, jadi alhamdulillah kita selamat. Jadi maksudnya apa? Safe. Jadi maksudnya dalam bahasa ini tidak terpecah. Okey. Masih dia beratur. In the same line. Okey. Jadi satu ni yang salim sama, tetap sama. Satu lagi itu dipanggil taksir. Taksir, apa maksudnya taksir? Taksir daripada kasara. Kasra. Kasra. Kalau saya ada kawan ini, maksur, pecah. Okey. Ataupun ini saya ini juga sudah jadi incomplete, disconnected. Taksir. Jadi yang mudahnya dalam bahasa Inggeris kita kata ini regular, ini irregular. Okey, kalau dalam bahasa Inggeris ini dipanggil regular. Biasa itu, yang ini irregular. Tidak. Kan kalau dalam bahasa Inggeris regular macam mana itu? Books, kan? Selalu kita tambah dengan s itu. Tapi kalau yang irregular, Children. Children. ya, child ataupun children itu. Kan? Banyak lagi. Forest dan semua. Tengok. Ini salim. Okey, jom. Jadi, yang kalau salim ini nanti kita akan bagi apa contohnya. Jadi salim ini untuk muzakkar lelaki dia akan menjadi waw. Untuk muzakkar dia akan menjadi waw dengan nun. Okey, ni dengan u ini, una. Okey, kalau ini juga, kalau dia maf'ul bihi, mudafun ilaih atau harfu jar, kata sendi, min, ila, semua ini
dia akan menjadi seperti ini. Ya nun, tetapi dengan apa? Ada di sini i. Bukan yang ain itu, tapi ada i nih. Seperti yang tadi, sebenarnya asalnya nabiyuna, tapi di sini an-nabiyina itu ya. Okey. Ini untuk mudzakkar. Kalau muannas untuk ini ya, regular salim ini alif dengan ta ini. Okey, alif dan ta. Kalau salim muslimatun contohnya. Okey. Kalau seperti ini ya, maf'ul bihi, kata sendi dan semuanya ini masih dia add alif dengan ta, tetapi ini akan menjadi tanwin. Tanwin atau ti. Ini macam tu. Okey. Ini akan menjadi ti atau ti. Jadi maksudnya apa? Jangan lupa jama' untuk perempuan itu, jama' muannas salim itu tidak ada fathah. Contoh muslimatun ada, muslimatin ada, tapi muslimat tak ada. Fathah tak ada. Okey, jom kita buat ini ya. Cuma kita keliru nanti. Ya. Okey, jama' ini dipanggil jam'u mudzakkar salim. Jam'u mudzakkar salim ini dipanggil jam'u muannas salim. Jama' ramai banyak untuk muannas, ini lelaki, ini perempuan. Jangan kita keliru, ini bukan apa? Yang lelaki untuk menjadi tak, ini huruf kalimah itu, kata nama itu yang lelaki, atau kata nama itu yang perempuan. Okey, jama'. Ini jama'. Dan tadi kita kata apa? Contohnya regular, yang beratur. Dia tidak berubah, ataupun dia masih tetap sama ya. Tidak terpecah. Ini saja. Taksir di sini. Jam'u jama' terpecah. Jadi kalimah atau huruf-huruf itu akan diubah. Kadang-kadang mufrad dengan jama' itu totally different. Berbeza sangat. Contohnya an-nisa. Apa maksudnya nisa? Perempuan. Para wanita. Ini ramai. Kalau seorang wanita? An-nisa. Tak. Bukan. Seorang wanita, perempuan itu dipanggil imra'ah. Imra'ah. Kalau dua akan menjadi imra'atani. Kalau tiga akan jadi nisa. Nisa. Kan sangat berbeza. Kadang-kadang ini yang berlaku. Nama mufrad dengan jama' ini kadang-kadang lain. Jadi ini nanti ya, bukan hari ini. Okey. Okey, wow ya ini. Jom kita bagi contoh. Yallah, bismillah. Contoh.
Yang contoh yang biasa. Okey, Muslim contoh. Muslim. Muslimun. Maksudnya seorang Muslim. Kalau ada dua orang Muslim, Musliman. tengok tadi Muslimun kan. Jadi yang U ini akan diubah kepada fathah ini. Kenapa? Sebab dia kena sebelah. Jangan. Ini hukum-hukum tajwid juga. Yalah. Ini asalnya U. Kan? Tapi U ini akan diubah kepada A ini. Apa sebabnya? Sebab tadi format dia macam tu kan. Sebelah tu kan. Format dia. Sebabnya ada alif ini. Ya. Aha. Kalau ada alif Mesti A. mesti. Okay, ya. Jadi disebabkan musanna ini berlaku dengan alif nun. Jadi alif ini yang membuatkan mim atau huruf terakhir dengan fathah ini. Okay, ya. Jangan lupa. Ini. Okay. Muslimah. Tadi ramai Muslimun akan menjadi Muslimuna. Muslimun. Muslimun. Contohnya tadi saya ambil buku daripada seorang Muslim. Jadi min muslimi. Kenapa? Sebab ada min. Sebab ada baca. Ada min. Ya. Min muslimin. Sebab ada kata sendi kan ini harfu jar ini. Membalas. Tadi saya ambil buku itu daripada dua orang Islam. Ada orang-orang tidak orang non muslim juga tapi ada dua. Jadi kalau ada dua orang Islam Muslim ini dan kita tulis min dulu, min Muslim sama Lima ini. muslimin. Okay, min muslimain. Jadi dua muslimin. Kalau ramai, ada ramai. Mereka bagi saya buku contoh. Ramai orang-orang Muslim. Jadi min muslimina. Min muslimina. Min muslimina. Okay. Yang min. Ya, min muslimina. Okay, jom. Kita buat untuk muannas. Muannas yang ni mungkin kita boleh sambung dengan ini. Muslimah kan muslimah. Muslimatun. Yang ni maksudnya seorang muslimah, seorang. Kalau ada dua, kita tulis yang ini dulu. Muslimah ini. Sebab ini Muslimati. ta marbuta, kita masih menjadikan ta itu. Okey? Muslimati. Aini. Muslimatani. Kalau muslimani ini muzakkar lelaki. Muslimatani. Ini yang muslimah di sini kita akan tambah dengan alif nun. Jadi ta marbuta akan menjadi ta biasa. Okey, ta marbuta yang tadi ini akan menjadi ta biasa muslimatani. Okey. Kalau ada ramai muslimat kan dalam bahasa Melayu sama juga muslimat. When is that Muslimain? Ya, kalau ada harfu jar seperti yang min, ila, ba, hatta semua ini.
Salah satunya. Min muslimaini. Muslimah ini is Men. female or male? Male. Male. Okay. Ini jamak. Apa? Ini muzakkar. Muzakkar. Ini muannas. Muannas. Muslimah, muslimatani, muslimat. Okey, jom kita buat ini yang dengan harfu jar. Okey, min. Min kita masih dia. Min. Tadi saya ambil buku itu daripada seorang muslimah. Jadi sebabkan min kan, ini akan jadi min muslimatin. Tadi dua. Masih kita akan tulis yang ini min muslimat, seperti yang ini muslimat. Ya, masih sama. Muslimah, muslimat. Tapi yang ini kita akan bawa muslimataini. Muslimatan, muslimataini. Jadi dua perempuan, dua muslimatain. Muslimah. Ini mudah, dia min kan, min muslimah atau min muslimah. Ustaz, kalau dua isteri, zaujati, zaujatain, dua isteri, Zaujah, zaujatani zaujatain, itu apa? Zaujat. zaujat. Ya. Tapi yang dia ada jamak salim dengan jamak taksir. Azwaj. Contohnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam azwajut tahirat. Azwaj at-tahirat. Does I have to go? Ya, I- kita pun I would rather most to go through this way. kita pun hari ini alhamdulillah nak apa habiskan dalam 1 minit. Jom. Jadi mufrad untuk satu sahaja. Musanna dua. Jamak maksudnya dua dan atas. Okey. Dua. Nah ni ataupun kita tulis macam mana? Lebih daripada dua. Okey. Kalau lebih dari dua, yang tiga dan atasnya dalam kategori jam ramai, banyak. Jadi muslimun, muslimani, muslimun. Atau min, contohnya min muslimin, min muslimaini, maini dua, min muslimina ramai. Kalau seorang muslimah sahaja satu, muslimatun, muslimatani, muslimat, dua muslimah di sini. Ini min muslimatin, daripada seorang muslimah. Min muslimataini, okay, dua muslimah. Kalau di sini min muslimat, ramai muslimah. 1, 2, 3. Satu, dua, tiga dan atas. Ustaz, yang dulu kan muslimatan, yang muannas. Min muslimataini. Atas. Muslimatani, Atas. Min muslimat, muslimaini. main. Ini kita boleh ingat kita ini. Contohnya Ka'bah dengan
Madinah Munawwarah kan, yang Rasulullah SAW. Yang dua tempat ini dipanggil apa? Haramain. Aha, Masjid Haramain kan, atau Haramain ini. Asalnya itu haram. Haramani, tapi Masjid Haramain ini nanti kita akan belajar mudhafun ilaih. Kalau mudhafun ilaih, min dan semua itu yang haraman itu asalnya haraman, yani ada dua haram itu, ada dua tempat haram itu, suci itu. Jadi Makkah, Madinah. Tetapi itu yang mudhafun ilaih Haramain ini. Haramain. Ada lagi kita yang selalu sering kita Khalifah Khalifah untuk satu. Khalifatani khulafa. Khulafa. Nasi. Muslimataini. Muslimataini. Jawab dulu. Lalu kita guna muslimin muslimat dah. Ya. Dia guna. Tak guna langsung. والله أعلم بالصواب. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. استغفر الله من جميع ونتوب إليه. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبلوا.